Judin. Sebab Hairi ada. Dengan Judin pun ada. Ni B. Ha, Hairi A. Saya C. C. Mana sampai tak rapat A lagi weh. Budak lagi weh. Dari mana? Dari pulau. Ha? Dari pulau. Penang ni cuba Brandon Fong. Balik lah. Tadi kita nak jumpa sama sendiri tadi. Lepas tu walk over bagi diorang menang. Hari nak balik Kuantan tak berah. Check. Check 3 point. Hari tu orang langgut jumpa dia kalau tiba kosong. Bius. Saya dengan Harry. Lawan dia orang lah. Tiba kosong ni langgut.
Cek. Cek balik, Wan. Lawa. Okay, cek dua receiving, dua receiving. Oh, one more. Tadi. Tadi jirin. Awal one.